Apa Haji beli ni tengok. Jip. Sini sini. Sini sini. Sini sini. Nah, pegang pegang. Nah. Jom. Banyak ada beli. Jom sini. Sini. Banyaknya. Oi. Jatuh. Masak. Ke sini. Berbola jatuh alah. Alah. Sini nah. Jom masak. Hai. Nah, masuk alah. Jom. Masak. Hai. Simpan dulu. Nah, sini. Nah, simpan. Masak. Mau buka ni? Ada. Buka ni? Mama ya. Buka sini. Ni buka. Ni. Mama. Nah, buka. Apa dalam? Ini apa dalam? Purple color. Wow. Apa dalam? Wow. Oh, red color. Oh, red color. Doing. Bola. Red color. Apa ni? Pink color. Nah, buka. Pink color. Ooh. Wow. Pink color. Buka. Oh. White color. Sini je. White color. Oh, white color. White color. Red color. Ya, buka sini. Hai, mana bukanya? Ah, ni. Buka. Oh. Pokemon. Pokeball. What inside? Look. Ada dua. Cantiknya. Dalam ada rabbit. Apa dalam ni? Ni apa dalam? Ada panda, ada burung. Ada burung. Ini apa dalam? Apa dalam ni? Ada rabbit. Oh, bukan. Sini. Simpan dulu. Sini. Simpan sini. Simpan dulu. Siapa ya? Ada satu lagi nih. Nah, satu lagi. Simpan dulu nih. Nih dulu. Nih lagi. Blue color. Blue color. Wow. Blue color. Yellow color. Yellow color. Yay. Nah, semuanya nih. Semuanya nih. Banyak. Uish. Banyak nih. White color. Apa ini? White. Yellow. Red. Orange. Green ball.
Yeay. Yay. Ting, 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 ting. Look. Ting, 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 ting. Tengok Jeb, tengok Jeb. Tengok Jeb. Go, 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 go. Tengok, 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 tengok. Bye. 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 Bye dulu, bye dulu. Bye. Bye. Jep. Ui. Wow. Okay, buka. Oh no. Oh no. Masa-masa. Okay, buka. Wow. Buka. Wow. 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 Bish. Bish. Bye-bye. Bye-bye, Jep. Bye-bye dulu, bye-bye dulu. Jep, bye-bye dulu. Jep, bye-bye.